بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ini merupakan sambungan apa yang saya cakap pukul 12 tadi. Nanti dijangka kali ini saya nak cakap hanya 15 minit saja tentang lambat. Jadi yang mana masuk lambat atau terlepas, insyaAllah boleh tengok recording. Boleh mengenaikan hasrat permintaan sahabat. Sini saya sambung balik. Kalau tadi kita dah cakap hubung dengan tajuk komitmen, right? Yang mana kita katakan dialog komitmen satu, itu dah kita macamlah dialog komitmen. Saya menerangkan keseluruhan dia dari segi konsep pendekatan dan teknik yang dengan perkataan inilah teknik dalam mental coaching yang memperincikan di atas pendengaran hasil berapa dialog atau perbualan antara kita dalam tim dan sebagainya menggunakan teknik yang seperti mana saya terangkan tengah hari tadi, iaitu dia menggunakan beberapa teknik dalam sudut empat area, right? Dan petang ini saya akan sambung sebab kita tak mau waste time, kita akan di 15 minit, iaitu daripada satu bentuk daripada perbincangan. Kalau selalu orang buat objektif, alright, kita menggunakan SMART, S-M-A-R-T. Okay, SMART ni dia ada beberapa area, dia ada empat diskresi yang bercorak dynamic, jadi boleh gunakan untuk kebaikan. Dan di samping juga kepada SMART, dia pergi kepada FAST, dia pergi. Kalau SMART, S-M-A-R-T, satu dia kepada FAST, F-A-S-T. Masa dulu saya ada sebut, saya FAST ni. Jadi, inilah kalau tuan-tuan perempuan ni mengetahui, ini selama 15 minit ni, saya akan buat sikit pencerahan. Alright. Kalau kita buat dalam bentuk apa kita akan melihat sesuatu daripada sudut beyond apa yang kita faham sekarang, selalunya dia ada salah satu dia panggil expectation discrepancy. Discrepancy, bagaimana discrepancy ni berlaku, bagaimana kita expect certain thing daripada sudut pengalaman dan sebagainya. Yang kedua daripada sudut role discrepancy. Tugasan yang diberi itu anggapan kita menjalankan dengan apa yang dimasukkan oleh pihak yang memerlukan tanggungjawab kita mungkin slightly berbeza. Yang tiga, kita beri feedback. Kita beri feedback discrepancy ni ialah perbezaan masa, right? Feedbacknya begitu, masa mungkin terlalu lewat dan sebagainya. Dan juga yang keempat dia punya performance discrepancy, iaitu yang keempat ni tertakluk pada perbezaan expectation by both orang jalankan dan orang memberikan tugasan kepada kita. Jadi daripada SMART ni kita nak bergerak kepada satu proses, proses role collaboration. Ini lah, bila kita adakan role collaboration ataupun kerjasama dalam tugasan yang kita lakukan, maka daripada SMART tu dia berkembang kepada FAST, F-A-S-T. Jadi contohnya tuan-tuan dapat gambaran, kalau SMART dia mengatakan sesuatu maklumat seperti itu, macam tuan-tuan semua lebih expert dah pada saya, itu specific, measurable, achievable, retrieval and timely. Okay, itu yang selalu pakai. Iaitu yang mana satu sebelah spesifik seseorang tu cakap sesuatu tu dia meliputi kepada 5 why. It's 5 why. What, when, where, who and satu lagi why. Alright, dia pakai 5 why. Okay. Dan daripada situ dia bergerak kepada measurable, yang mana macam mana dia boleh tahu dia dapat solution, bagaimana dia katakan dengan melakukan ini dia dapat satu kejayaan. Daripada situ iaitu measurable. Pada measurable dia tengok relevant. Adakah tugas yang diberi ini adalah bersesuaian dengan tanggungjawab dia dan sebagainya. Dan keempat ialah time bound ataupun timely. Dia buat satu mengikut kehendak waktu yang perlu disiapkan. Ataupun ini kita achievable. It is your power to accomplish. Terletak pada diri orang you nak buat. Itu kalau kita individu. Tapi sekiranya kita buat dalam team, maka kita bergerak satu lagi teknik namanya FAST. F-A-S-T. Kalau tadi kita fokus on content juga, kalau SMART dia fokus pada content yang diberikan kepada kita yang need to be done. Tapi FAST ya, dia bagi juga pada content, tetapi content tu mengikut keperluan apa yang memerlukan benda tu berjaya. Bukan saja dari sudut orang tu, tapi in conjunction with the collaborative process dalam menjayakan sesuatu,
apa konten tu tertakluk kepada kerjasama, itu kita collaborative strategy, kerjasama di antara team atau kerjasama dalam kumpulan ataupun dalam perkumpulan yang kita melakukan satu tugas. Di sini yang tersebutkan fast kita panggil frequently discuss, selalu kita discuss sesuatu dalam benda yang kita rasa tension dan perlu perbezaan dan masa kita perlu dissolve, it should be dissolve. Jadi kita bincangkan benda tu. Alright, benda yang ada perbezaan pendapat dan sebagainya, how to find that to be on the common ground, seperti yang sebut tadi. Itu fast, F. Kalau A pula, ambitious. Sesuatu yang kita bincang itu ialah memberi sesuatu orang kata andaian, harapan. Kita nak cuba dalam keseluruhan dia, adakah kita nak bincang certain part of the bigger whole? Adakah kita nak bincang sesuatu isu yang keseluruhannya okey, tapi ada certain part of it need to be discussed in total. Itu kata A, itu ambitious. Kalau tadi frequently, tadi benda selalu bincang yang tersesai kita dapat solution dan sebagainya, yang selalu boleh create tension dalam kerjasama, kita selesaikan. Yang kedua, fast ambition. What larger comprehensive whole? Apa area yang kita rasa dalam area itu ada small part yang perlu kita tingkatkan sebagai satu usaha untuk dapat kerjasama antara satu dengan lain. FA. Yang ketiga, yang spesifik. Tapi spesifik ni dia berbeza sikit daripada smart yang spesifik. Kalau spesifik itu spesifik to area yang kita nak buat, kita tetap dengan 5 why. Who, what, why, where and which. Okay, bukan what, which, yang mana. Spesifik ni yang what make that particular elaboration of the task important to you. Apa yang menyebabkan tugas yang diberi itu mustahak untuk kita dapat kerjasama. Itu dia tuan-tuan. Fokus pada common area yang beri tugasan, beri kepercayaan bahawa yang kita buat ni memberi satu keadaan yang mana kita bergerak dalam satu suara, dalam satu arah dan satu kita environment yang memberi kepuasan pada tim yang berbincang untuk mendapatkan suatu specific area yang dia rasa perlu ditingkatkan supaya the whole team itu bergerak. The last kali kalau F, frequently, A, ambitious, S, specific, last kali T, F-A-S-T. Kalau kita tadi kita kata timely, tapi di sini bukan, transparent. Transparent, tak sembunyi, jelas. Now we can improve coordinator. Coordination, now we can improve coordination. So kita cari jalan, macam mana kita meningkatkan apa penyelesaian, macam mana nak meningkatkan coordination kita. Jadi, apabila digabungkan dengan selesainya SMART tadi, S-M-A-R-T, kita bergerak kepada FAST, F-A-S-T, kepada frequently discuss isu yang kita rasa berat yang perlu kita selesaikan supaya team lebih bekerjasama, kepada sesuatu yang unusual, sesuatu yang betul-betul important. Sabit tu dia kata impressive. Dia kata dia mestilah objektif tu yang kita buat selalu kalau hak yang dalam exponential organization, dia kata massive transformative purpose. Okay. Kemudian termasuklah juga specific ialah area mana yang kita rasa kita perlu tingkatkan supaya kita dapat collaboration, kita dapat task important to you yang boleh bekerjasama meningkatkan apa yang kita nak capai. Yang last, transparent. Macam mana kita buat sesuatu, kita jelas dan tidak ada orang kata udang di balik batu dan sebagainya. Inilah area yang apabila kita berdialog, itu komitmen kita dengan ada keadaan yang semikian, maka kita dapat kerjasama yang jelas. Itu sebab tu yang saya kata salah satu strategi dalam sama-sama syarikat ialah collaborative strategy. Dan itu dengan adanya ni barulah kita tingkatkan kerjasama. Jadi kepada tuan-tuan yang dapat mendengar ni, bolehlah share sedek yang mana tak dapat masuk tadi, boleh mengikuti dia. Mengapa perlu yang kita memahami benda ni semua ialah bila kita bincang kepada tajuk apa ni berhubung dengan collaboration ni, bila kita dalam SMART ni, kita nak pergi ke kerjasama, iaitu menggunakan FAST, F-A-S-T. Itu kita ada process of role collaboration. FAST ni merupakan a process of role collaboration. Dan ini saya cakap tuan-tuan dan puan, mestilah punya berpengalaman, pendengaran, berkomunikasi, memahami sesuatu. Sebab terdapat dalam perbezaan dalam seseorang yang buat SMART tu, bukan saja dia melihat perbezaan daripada sudut satu
kalau sekiranya dia melihat sudut daripada fahaman dia sendiri, maka itulah pandangan mengikut keperluan dia. Tapi ikut saiz dia, apa yang dia mampu. Tetapi sekiranya setengah pula, dia melihat satu kepahaman bahawa apa yang dia setuju, tetapi keseluruhannya setuju yang lain, maka dia ikut yang lain. Tapi hak kepentingan dia, dia tak nak kira. Itu dia punya ada dependent. Dan satu lagi, dia melihat satu daripada nilai-nilai yang dia percaya nilai-nilai itu boleh meningkatkan pencapaian. Dan juga in the flow ataupun in the flow ikut keadaan semasa, itu memang senior maturity. Dan benda ni semua kalau tidak diikuti dengan fast, FAST, hanya smart saja, maka kita punya perkembangan pencapaian kita tak sampai mana diharapkan. Sebab salah satu area yang kita lupa ialah proses accumulation. Jadi tuan-tuan dan puan, saya dah cakap 11 minit. Saya cuba capaikan dalam 15 minit yang saya cakap ni. InsyaAllah, mudah-mudahan keterangan ringkas ini merupakan komitmen yang kedua. Apa yang dimaksudkan orang kata dalam dialog komitmen dua. Dalam komitmen satu tadi, keseluruhan telah saya cerita. Komitmen kedua, bagaimana mencapaikan matlamat bukan saja guna smart. Ke smart dia selampau macam teknikal, tapi dia lupa tentang kerjasama. Untuk meningkatkan dalam tim, daripada smart, kita buka pada FAST, F-A-S-T. Nama-nama FAST tu, FAST tu dia melibatkan empat area yang saya sebut tadi, iaitu frequently discussed area yang mana kita perlu tingkatkan. Kita ambitious, sesuatu yang ambitious bukan pada kita, pada semua dalam tim kita discuss supaya semua dia faham yang kita specific area mana perlu kita tingkatkan. Mungkin certain area itu tak apa, kedapat kerjasama. Kita cari jalan yang boleh mencantumkan, meningkatkan, integrate the team. Ha, tuan-tuan, team. Ha, maka di sini yang maksud saya, team. Bila kita dapat menjadikan team, maka kita transparent. Bila transparent, kita dapat full coordination. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, saya dah cakap lebih kurang 12 minit, 34 saat. Kiannya tuan-tuan ada apa-apa soalan, tuan-tuan boleh dengan saya. Jika tuan-tuan rasa keterangan wujud, insyaAllah tunggu besok. Tunggu besok, saya akan buat sikit sambung, tetapi saya tak pergi straight pada ni. Tajuk relationship ada hubungan dengan kita bincang hari ini dan sebelumnya. Sebelumnya saya tak mendetailkan mengikut kehendak keperluan tetamu. Oleh sebab pagi tadi merupakan suruhan. Jadi kepada yang tak dapat melihat yang 12 hari tadi, sila lihat, iaitu dalam dialog komitmen satu, cuma tak buat satu, iaitu yang cerita apabila kita dah faham apa benda yang kita nak bincang. Itu dia hari yang tengah hari tadi. Dan hari ini daripada kita nak capai satu mengikut SMART, S-M-A-R-T, macam mana kita dapat kerjasama. Kita teamwork. Ini dalam team. Maka apa yang tugaskan tadi merupakan benda itu semua praktikal, tuan-tuan dan puan. Praktikal bukan saja dari segi teori, that this is what we are doing in team coaching. Dan satu teknik yang mana memang sonok bagi mereka-mereka yang telah mengikutinya. Dan selanjutnya di sinilah letaknya keperluan mengetahui perbezaan pendapat, not because they dislike, tapi the way they see the thing, the way they see from their own filter. Setengah orang ikut filter dia, this is I want, I don't care what people want. Yang satu lagi dia tengok, this is what I want, tapi ramai majority nak sesuatu walaupun I tak suka, dia boleh tukar daripada what I want kepada what other people want. Itu pun problem juga. Lagi satu, dia buat satu atas nilai-nilai. Nilai yang bagaimana dia pegang. Itu nilai pada dia sendiri juga, atau nilai yang diamanahkan, yang dipegang pakai oleh dalam mission, vision, mission of that relation. Last sekali in the flow, perubahan yang berlaku berkembang mengikut ke dasar kepercayaan mereka sendiri. Itu merupakan apa yang kita lalui. Ini merupakan perbincangan ketiga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa dah 14 minit 45 second saya cakap. Kalau tuan-tuan rasa ada soalan, sila tulis di Facebook saya, di wall. InsyaAllah saya akan jawab. Saya ucapkan tuan-tuan terima kasih kepada yang dapat mendengar. Kalau tak dapat mendengar, sila mendengar recording ini tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan cakapan ringkas saya ini memanfaatkan pada semua kita, terutama dan kerjasama. Sama sekarang, salah satu strategi kita tahu, collaborative strategy. Jadi menggunakan daripada smart pergi kepada fast, insyaAllah kita dapat kerjasama dalam bentuk praktikal. Sekian saja tuan-tuan dan puan, mohon maaf silap cakap, dajak cakap, itulah kelemahan saya. Kita jumpa lagi besok. InsyaAllah besok kita jumpa lagi. Antara 11.30 ke 12 saya akan maklumkan. Mungkin saya akan hantar kat iklannya lebih awal sikit, mungkin malam ni kah, ataupun pagi besok. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan cakap barangkali ini memberi kebaikan kepada kita bersama. Please share with me what you know better than me.
or what you know more than what I have told you just now. In that 15 minutes. Kita jumpa lagi tuan-tuan dan puan besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jaya.